Lebih 12,000 hektar sawah padi di Bagan Serai, Semanggol dan Selinsing, Perak berisiko terjejas sekiranya paras air di Tasik Bukit Merah terus menyusut. Krisis itu juga boleh menjejaskan hampir 5,000 pesawah yang bergantung kepada sumber air berkenaan bagi tujuan penanaman. Keadaan panas serta kekurangan hujan sejak bulan lalu menyebabkan paras takungan air di Tasik Bukit Merah terus mengalami penyusutan ke paras bahaya. Tinjauan di Kampung Selamat yang terletak di pinggir Tasik mendapati air di kawasan itu surut sehingga sejauh lebih 2 kilometer. Penyusutan itu memperlihatkan beratus-ratus tunggul kayu yang sebelum ini terendam di dasar tasik. Justru sekiranya ketiadaan hujan berterusan dalam tempoh seminggu dua ini, sawah akan menjadi kering. Jejas ini di kompartmen D, E, F, G dan H. Umur padi di sekitar di antara 20 ke 40 hari kawasan-kawasan ini. Dengan umur padi 20 hingga 40 hari ini, keperluan air dia sangat kritikal. Semalam program solat sunat hajat dan solat sunat istisqa di Pusat Informasi Empangan Bukit Merah di Bagan Serai yang disertai Eskom Perak Razman Zakaria. Lebih 200 penduduk menunaikan solat sunat istisqa bagi memohon hujan di kawasan berkenaan. Sementara itu Razman berkata, usaha pembenihan awan di kawasan takungan Tasik Bukit Merah dijangka dilaksanakan dalam tempoh seminggu lagi. Ketika ini Jawatan Meteorologi Malaysia dan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA sedang melihat kesesuaian awan dan tiupan angin sebelum melakukan prosedur berkenaan.